Pakcik. Pimeh-pimeh tak mana pun nak cari ikan kat pakcik kak. Haa, dah dah dah. Paling payah ke kak? Duduk, pilih-pilih kan. Pilih-pilih. Ni halaman kuih apa ni? Bagus, 5 ayat tu. 5 ayat. Elok ni? Elok lah sangat. Bertanggungjawab dan prihatin. Ani pergi pasar, abang yang berikan. Boleh? Abang Haji. Dua tiga ekor saya ambil pun abang Haji boleh tak perasan. Tak apalah. Esok lusa saya pergi jumpa abang Haji. Minta halal lah abang Haji no. Jom, kita pergi rumah abang Haji. Abang Haji dah meninggal. Meninggal?